سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق يا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوء الله. بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نسألك ببركة الشريفة أن تهم الدنيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وتمم لساني يفقهوا قولي. فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. فقد فاز المتقون وأعط علينا حكمتك وانصر علينا من حزائنك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك ببركة الشريفة أن تهم الدنيا. آمين يا رب العالمين. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jumpa lagi kita untuk pengisian maghrib kita, sambungan subuh pagi tadi. Sebelum tu kita mulakan surah Al-Fatihah insyaAllah. Dan kita kongsi kuliah, link kuliah kita insyaAllah. Sama-sama kita kongsi. Kita share link kita insyaAllah. Sama-sama kita share insyaAllah. Sama-sama kita share insyaAllah. InsyaAllah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian Samudra Al-Fatihah. Itu bab Al-Fatihah. Tengok dia punya terjemahan, dia punya tafsiran insyaAllah. Diambil daripada kitab lama iaitu B. Arifin. Samudra Al-Fatihah. Kita masuk dengan nama-nama surah. Nama-nama surah Al-Fatihah. InsyaAllah direnungkan dalam tafsir Ibn Kathir. Ibn Kathir ya, sahabat tafsir. Surah yang pertama yang ada 7 ayat. Dipanggil surah pembukaan. Dalam buku B. Arifin terdapat nama-nama surah Al-Fatihah. Tapi kita sebelum tu kita tengok sikit dalam tafsir Ibn Kathir surah Al-Fatihah yang diartikan sebagai pembukaan. Surah Al-Fatihah sebagai pembukaan surah Makkiyah yang diturunkan di Mekah. Surah yang pertama yang ada 7 ayat. Sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dibacakan maksudnya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam. Kemudian ayat yang kedua, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu kami beribadah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Yang kelima, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, iaitu jalan yang telah Engkau anugerahkan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai dan bukan pula mereka yang sesat. Bukan pula jalan yang mereka yang sesat. Itu antara maksud Al-Fatihah yang kita baca satu hari 17 kali untuk sembahyang waktu saja. Nama Al-Fatihah dan maknanya. Surah ini disebut Al-Fatihah, iaitu pembuka, yang maknanya adalah pembuka kitab secara tertulis. Dengan surat inilah dibukanya bacaan dalam solat. Surat ini disebut juga Ummul Kitab, yakni dipanggil induk Al-Quran berdasarkan pendapat jumhur. Dia sebagai pembuka kitab ataupun induk segala kitab, ataupun dipanggil induk Al-Quran. At-Tirmizi telah meriwayatkan dengan sebuah hadis dan ia memsahihkannya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ummul Qur'ani wa Ummul Kitabi wa Sab'ul Masani wal Qur'anul Azim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ummul Qur'an, Ummul Kitab dan As-Sab'ul Masani, yakni 7 ayat yang dibaca berulang-ulang, dan Al-Quranul Azim. Surah Al-Fatihah disebut juga Alhamdu dan As-Salah berdasarkan sabda Rasulullah SAW ketika meriwayatkan dari Rabbnya, yakni dia berfirman, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini fa iza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah Ta'ala hamidani abdi. Aku membagi as-salah antara diriku dan hambaku menjadi 2 bahagian. Jika seorang hamba mengucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin, maka Allah Ta'ala berfirman, hambaku telah memujiku. Ni salah satu ayat dibaca. Setiap ayat yang kita baca akan dijawab Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Surah Al-Fatihah disebut sebagai As-Salah kerana termasuk syarat-syarat sah solat. Surah Al-Fatihah disebut juga Ar-Ruqyah berdasarkan hadis Abu Sa'id ketika ia meruqyah seorang laki-laki yang terkena sengatan dengan surah inilah, maka Rasulullah SAW bersabda, "Wa ma yudrika annaha ruqyah." Tidakkah engkau tahu bahawa Al-Fatihah itu adalah ruqyah? Maksudnya bab perubatan Islam. Itu kena-kena gitu. Surah ini juga termasuk surah Al-Makkiyah, Makkiyah, yakni yang diturunkan sebelum hijrah ke Madinah. Maksudnya waktu zaman Rasulullah SAW masih berada di Mekah. Tu.
Demikian yang dikatakan oleh Ibnu Abbas, Qatadah dan Abul Aliyah berdasarkan firman Allah SWT. Walaqad atainaka sab'an minnal masani, dan sesungguhnya kami telah berikan kepadamu 7 ayat yang dibaca berulang-ulang. Al-Hijri ayat 87. Wallahu a'lam. Dalil mengatakan Al-Fatihah dibaca 7 kali, 7 ayat diulang-ulang. Maksudnya satu hari kita baca 17 kali Al-Fatihah untuk solat saja. Jumlah ayatnya, surah ini terdiri dari 7 ayat tanpa ada perselisihan. Dan basmalah, yakni Bismillahirrahmanirrahim, adalah satu ayat yang berdiri sendiri pada awal surah Al-Fatihah, sebagaimana pendapat jumhur qura' dari Kufah, dan juga merupakan pendapat sejumlah sahabat tabi'in dan ulama khalaf. Jumlah kata dan hurufnya, mereka mengatakan surah Al-Fatihah terdiri pada 25 kata dan 113 huruf. Mengapa dinamakan Ummul Kitab? Al-Bukhari berkata di awal kitab tafsirnya, disebut Ummul Kitab kerana Al-Fatihah ditulis pada permulaan Al-Quran dan dibaca pada permulaan solat. Al-Bukhari berkata di awal kitab tafsirnya, disebut Ummul Kitab kerana Al-Fatihah ditulis pada permulaan Al-Quran dan dibaca pada permulaan solat. Ada yang mengatakan disebut Ummul Kitab kerana seluruh makna Al-Quran kembali kepada apa yang dikandungi. Fatihah ini merangkumi satu Al-Quran. Bila dibacakan Al-Fatihah, dirangkum satu Al-Quran. Maksudnya 114 surah, 6,236 ayat. Ibnu Jarir mengatakan orang Arab menyebut kata untuk semua yang mencakup atau mendahului sesuatu jika ia memiliki perkara-perkara yang mengikutinya dan ia sebagai pemuka baginya. Seperti Ummur Ra'si adalah sebutan untuk kulit yang meliputi otak. Dan mereka menyebut bendera dan panji tempat berkumpulnya pasukan di bawahnya dengan sebutan Ini mengatakan kota Mekah disebut Ummul Qura kerana keberadaannya terlebih dahulu dan ia sebagai penghulu bagi kota-kota lainnya. Ada yang mengatakan disebut Ummul Qura kerana bumi terbentang darinya. Macam-macam pendapat. Imam Ahmad meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi SAW bahawa beliau berkata tentang Ummul Quran, "Ya Ummul Qur'ani wa hiya sab'ul masani wa hiya al-Qur'anu azim." Dia adalah Ummul Quran, dia adalah as-sab'ul masani, dan dia adalah Al-Qur'anul azim. Abu Ja'far Muhammad bin Jarir bin At-Tabari meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah SAW, beliau bersabda, "Hiya Ummul Qur'ani wa hiya Fatihatu Kitabi wa hiya sab'ul masani." Ia adalah Ummul Quran, ia adalah Fatihatul Kitab, dan ia adalah As-Sab'ul Masani. Macam-macam nama dalam Al-Fatihah. Keutamaan Al-Fatihah. Imam Ahmad bin Hanbal rahimallahu meriwayatkan dalam musnadnya dari Abu Sa'id bin Al-Mu'alla radhiyallahu anhu. Ia berkata, "Aku pernah mengerjakan solat, kemudian Rasulullah SAW memanggilku, tetapi aku tidak menjawabnya hingga aku menyelesaikan solat. Setelah itu aku mendatangi beliau, maka beliau bertanya, 'Apa yang menghalangimu untuk datang kepadaku?'
Maka aku menjawab, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya tadi aku sedang mengerjakan solat. Lalu beliau bersabda, bukankah Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Hai orang-orang beriman, penuhilah seruan Allah dan seruan Rasul apabila Rasul menyeru kamu kepada apa yang memberikan kehidupan kepadamu. Surah Al-Anfal ayat 24. Setelah itu beliau bersabda, aku akan mengajarkan kepadamu satu surah yang paling agung dalam Al-Quran sebelum engkau keluar dari masjid ini. Maka beliau menggandeng tangannya, dan ketika beliau hendak keluar dari masjid, aku mengatakan, wahai Rasulullah, engkau tadi mengatakan akan mengajarkan kepadaku surah yang paling agung dalam Quran. Beliau menjawab, na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'ul masani wal Qur'anul azimul lazi utitu. Benar, alhamdulillah rabbil alamin adalah as-sab'ul masani dan Al-Quranul azim yang telah diturunkan kepadaku. Demikianlah pula diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Abu Daud, An-Nasa'i dan Ibn Majah. Hadis lain diriwayatkan oleh Al-Bukhari pada Fadaul Quran dan Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu, kami pernah melakukan satu perjalanan, lalu kami singgah, kemudian datanglah seorang budak wanita seraya berkata, sesungguhnya kepala suku kami tersengat dan orang-orang kami sedang tidak ada di tempat. Apakah di antara kalian ada yang bisa meruqyah? Maka berangkatlah bersama seorang laki-laki yang kami tidak pernah menyangka bahawa ia bisa meruqyah. Kemudian ia membacakan ruqyah dan kepala suku itu pun sembuh. Lalu kepala suku itu memerintahkan agar ia diberi 30 ekor kambing dan kami diberi minum susu. Setelah kembali kami bertanya kepadanya, apakah engkau memang pandai dan bisa meruqyah? Maka dia menjawab, aku tidak meruqyah kecuali dengan umul kitab, yakni Al-Fatihah. Kami katakan, jangan melakukan apa yang hingga kita menemui Rasulullah SAW. Menanyakan hal itu kepada beliau. Sesampainya di Madinah, kami menceritakan hal itu kepada Nabi SAW. Maka beliau bersabda, wa ma kana yudrihi annaha ruqyah aqsimu wadribu li bisahi. Bagaimana ia tahu bahawa surah Al-Fatihah itu adalah ruqyah, bagi-bagilah kami itu dan berilah satu bahagian kepadaku. Maksudnya Al-Fatihah itu sebagai ubat, sebagai syifa kepada penyakit. Hadis lain diriwayatkan oleh Muslim dalam kitabnya Syahihnya dan An-Nasa'i dan Sunannya dari Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata, ketika Rasulullah SAW setelah tengah bersama malaikat Jibril, tiba-tiba terdengar suara keras dari atas. Maka Jibril mengarahkan pandangannya ke langit seraya berkata, itu adalah dibukanya suatu pintu, sebuah pintu di langit yang belum pernah dibukanya sebelumnya. Ibnu Abbas melanjutkan, dari pintu itu turunlah satu malaikat dan menemui Nabi SAW seraya berkata, sampaikanlah khabar gembira kepada umatmu tentang dua cahaya. Kedua cahaya itu telah diberikan kepadamu dan belum pernah diturunkan kepada seorang Nabi pun sebelummu, iaitu Fatihatul Kitab dan beberapa ayat terakhir surah Al-Baqarah. Tidaklah engkau membaca satu huruf darinya, melainkan akan diberikan kepadamu pahala kepadamu. Ini adalah lafaz dalam riwayat An-Nasa'i dari riwayat Muslim senada dengannya. Satu kejadian hebat berlaku masa turunnya Al-Fatihah. Dua pintu dibuka, satu untuk Al-Fatihah, satu lagi untuk
surah ujung surah Al-Baqarah yang ujung. Itu bab nama-nama Al-Fatihah. Kemudian diceritakan di sini juga Al-Fatihah sebagai surah dalam solat. Hadis lain diriwayatkan oleh Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mengerjakan solat tanpa membaca umul kitab ataupun umul Quran di dalamnya, maka solatnya kurang, yakni tidak sempurna. 3 kali diulang. Dikatakan kepada Abu Hurairah, bagaimana jika kami berada di belakang imam? Maka Abu Hurairah berkata, bacalah Al-Fatihah itu secara sir, yakni hanya terdengar oleh diri sendiri. Kerana aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Allah SWT berfirman, aku telah membagi solat, yakni bacaan Al-Fatihah, menjadi 2 bahagian antara diriku dengan hamba-Ku. Dan bagi hamba-Ku apa yang dia minta. Jika dia mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, maka Allah berfirman, hamba-Ku telah memuji-Ku. Jika ia mengucapkan Ar-Rahmanir-Rahim, maka Allah berfirman, hamba-Ku telah menyanjung-Ku. Jika ia mengucapkan Maliki Yaumiddin, maka Allah berfirman, hamba-Ku telah memuliakan-Ku. Dan Abu Hurairah pernah mengatakan, Allah berfirman, hamba-Ku telah berserah diri kepadaku. Jika ia mengucapkan Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka Allah berfirman, ini adalah antara diriku dan hamba-Ku, dan bagi hamba-Ku apa yang ia minta. Dan jika ia mengucapkan Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maka Allah berfirman, ini untuk hamba-Ku dan bagi hamba-Ku apa yang ia minta. Itu waktu yang kita baca dalam solat, semuanya dibalas dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya dijawab oleh Allah Subhanahu. Bukan saja-saja kita baca Fatihah 7 ayat 7 tu dijawab Allah Subhanahu. Setiap kali kita baca Fatihah waktu di solat. Demikianlah yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i dalam lafaz riwayat Muslim, dan An-Nasa'i disebut fanisfuha li abdi wa li abdi masala fanisfuha li wa nisfuha, setengahnya untukku dan setengahnya lagi untuk hamba-Ku, dan bagi hamba-Ku apa yang ia minta. Itu Allah sayang kepada hamba-Nya. Dan ceritakan terus ya, perbahasan tentang hadis ini dan khususnya berkaitan dengan Al-Fatihah. Kita baca terus ya, insya-Allah. Dalam hadis ini di atas disebutkan kata solat, qasamtus solah, dan yang dimaksudkan adalah bacaan sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha wabtagh baina zalika sabila. Janganlah kamu mengeraskan suaramu dalam solatmu, dan janganlah pula kamu merendahkannya, dan carilah jalan tengah di antara keduanya. Surah Al-Isra ayat 110. Maksudnya bila kita membaca Fatihah ya, tapi kita boleh dengar sendiri, tidak terlalu kuat, tidak terlalu perlahan. Maksudnya kita dilarang baca secara keras ataupun meninggikan suara. Kemudian dalam solat tu jangan pula kita merendah sangat sampai tak dengar langsung, bukan orang lain, diri kita sendiri. Maksudnya suara tu dengar pada telinga kita sendiri. Maksud suaramu yakni bacaanmu, sebagaimana dijelaskan dalam riwayat yang sahih dari Ibnu Abbas. Demikian juga Allah berfirman dalam hadis qudsi ini, aku telah membagi solat yakni bacaan Al-Fatihah menjadi 2 bahagian antara diriku dan hamba-Ku.
separuh untuk diriku dan separuh lagi untuk hamba-Ku. Dan bagi hamba-Ku apa yang ia minta. Bila baca Fatihah, Allah akan jawab setiap ayat Fatihah tersebut. Kemudian Allah menjelaskan pembahagian itu secara perinci dalam bacaan Al-Fatihah. Ini menunjukkan agungnya bacaan Al-Fatihah dalam solat, dan itu merupakan rukun yang utama. Di sini disebutkan ibadah, yakni solat, sedang yang dimaksudkan adalah satu bahagian darinya, iaitu bacaan solat. Sebagaimana disebutnya kata Quran, yakni bacaan, sedangkan yang dimaksudkan adalah solat, seperti dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Dirikanlah pula solat subuh, sesungguhnya solat subuh itu disaksikan, yakni oleh malaikat. Al-Isra ayat 78. Sebagaimana disebutkan secara jelas dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim, solat subuh itu disaksikan oleh malaikat malam dan malaikat siang. Hebatnya kelebihan solat subuh. Kena-kena kita. Sikit lagi, wajibnya membaca Al-Fatihah dalam setiap solat, baik sebagai imam, makmum ataupun solat sendirian. Seluruh penjelasan di atas menunjukkan bahawa bacaan Al-Fatihah dalam solat merupakan suatu hal yang wajib menurut kesepakatan para ulama. Hal ini ditunjukkan oleh hadis yang telah disebutkan sebelumnya, yakni sabda Rasulullah SAW, man shalla salatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'ani fahiya khidajun. Barang siapa mengerjakan solat tanpa membaca Ummul Quran di dalamnya, maka solatnya kurang. Ini tak sah lah, ya, bab solat. Yang maksudnya khidaj, ya. Khidaj itu adalah kurang, yakni tidak sempurna, sebagaimana dijelaskan dalam lanjutan hadis tersebut. Bila tak ada Fatihah, tidak sempurna solat tersebut. Disebutkan juga dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim sebuah hadis dari Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu. Ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, la salata liman lam yaqra bifatihatil kitab. Tidak sah solat bagi orang yang tidak membaca Fatihatul Kitab, yakni surah Al-Fatihah. Tak sah solat, bab Al-Fatihah tiada. Demikian pula hadis yang tercantum dalam Sahih Ibn Khuzaimah dan Sahih Ibn Hibban dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, la tujzi'u salatun la yukra'u fiha bi ummil Qur'ani. Tidak sah solat yang di dalamnya tidak dibacakan Ummul Quran. Ummul Quran siapa dia? Al-Fatihah. Tidak sah. Diulang balik. Hadis dalam bab ini sangatlah banyak. Maka setiap orang yang solat wajib membaca Fatihatul Kitab, baik ia sebagai imam, makmum ataupun solat sendirian, dalam setiap solat dan setiap rakaat. Habis bab Fatihah dalam solat, ya. Tengok balik dalam Sabda Al-Fatihah. Nama-nama surah Al-Fatihah, kalau di sini ditulis menurut kitab Khazinatul Asrar karangan Al-Ustaz Muhammad Makki An-Nazili, surah Al-Fatihah ini mempunyai 30 nama.
Nama-nama itu ada yang diambil dari berbagai hadis Nabi mengenai Al-Fatihah. Ada pula nama yang ditetapkan oleh para sahabat dan tabi'in. Nama-nama tersebut adalah pertama Al-Fatihah ataupun Fatihatul Kitab. Artinya ialah pembuka atau pembuka kitab. Dan nama ini terdapat dan nama ini terdapat di dalam banyak hadis sebagai sudah kita sebut sebelum ini. Ulang balik, Al-Fatihah ataupun Fatihatul Kitab artinya ialah pembuka. Pembuka atau pembuka kitab. Dan nama ini terdapat di dalam banyak hadis sebagai yang sudah kita sebut sebelum ini. Umul kitab artinya induk kitab. Umul kitab dipanggil induk kitab, ibu segala kitab. Dan nama ini juga terdapat di dalam banyak hadis sebagai kita telah sebutkan sebelum ini. Umul kitab diartikan bahawa Al-Fatihah mengandungi semua persoalan yang terdapat di dalam Al-Quran, iaitu ketuhanan, alam, akhirat, ibadat dan sejarah-sejarah. Ini dipanggil umul kitab. Kemudian yang ketiga, nama Quran, nama Fatihah Ummul Quran, artinya induk Al-Quran. Juga nama ini terdapat dalam hadis berbagai pendapat kenapa dinamakan Ummul Quran. Di antaranya adalah kerana Al-Fatihah ini isinya dianggap keringkasan dari isi seluruh Al-Quran. Maksudnya disummarizkan satu Quran tu dijadikan Al-Fatihah. Dia merangkumi ayat 6236 ayat dalam Al-Quran. Al-Quran Al-Azim, nama yang keempat Al-Quran Al-Azim, artinya bacaan agung. Nama ini terdapat dalam hadis, yakni dinamakan bacaan agung kerana isi Al-Fatihah itu semuanya mengenai masalah-masalah yang amat besar ataupun diagung, terlampau besar. Yang kelima, As-Sab'ul Matani, artinya tujuh yang berulang-ulang. Nama ini paling banyak tersebut dalam hadis-hadis. Dinamakan tujuh kerana memang terdiri dari atas 7 ayat. Ia dikatakan berulang-ulang kerana memang ayat-ayatnya dibaca berulang-ulang, baik di dalam ayat-ayat Al-Quran lainnya atau dalam solat atau di luar solat. Ada juga yang mengertikan kata-kata matsani itu berarti 2 bahagian kerana sebagai tersebut di dalam hadis Al-Fatihah itu terbagi pada 2. Satu bahagian untuk Tuhan dan satu bahagian lagi untuk manusia. Dan ada juga pula yang mengertikan kata-kata matsana itu berarti sanjungan, kerana setiap ayat dari Al-Fatihah itu berarti sanjungan atau pujian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak keterangan lagi tentang nama tersebut. Nama yang keenam Al-Wafi'ah. Al-Wafi'ah artinya mencakup, kerana isinya mencakup seluruh isi Al-Quran dan meliputi keterangan-keterangan tentang Tuhan dan keterangan tentang manusia. Mencakup ini menyeluruh, dikumpulkan semua. Al-Wafi'ah. Yang ketujuh Al-Waqi'ah, artinya menjaga. Nama ini diberikan oleh Yahya bin Abu Katsir kerana Al-Fatihah ini menamingi
menjaga orang-orang yang membacanya dari pelbagai bahaya dan penyakit, kerana hadis meriwayatkan oleh Ad-Dailami dan Imran bin Husain radhiyallahu telah berkata, Rasulullah SAW, siapa yang membaca Al-Fatihah dan ayat kursi di rumahnya, tidak dapat menimpa kepadanya penyakit ain dari manusia atau jin di hari itu. Bila baca Fatihah, dia jadi penjaga untuk kita semua. Antaranya menjaga daripada bab jin dan benda yang tidak nampak ataupun sebagai ruqyah ataupun penawar untuk penyakit. Dan yang ke-8, Al-Kanzu, artinya perbendaharaan atau tempat yang penuh dengan barang-barang berharga. Nama ini diambil dari hadis berkata Rasulullah SAW, Allah berkata bahawa Al-Fatihah adalah satu perbendaharaan dari perbendaharaan arasku. Tentu saja kerana semua isi dari Al-Fatihah adalah ibarat barang-barang sangat mahal harganya. Itu yang dipanggil Al-Kanzu ataupun perbendaharaan Al-Quran. Dan yang ke-9, panjang lagi sebenarnya, Al-Kafiyah, artinya memadai, kerana Al-Fatihah itu mencakup semua ayat-ayat dalam Al-Quran, dan ayat-ayat lain tidak mencakupi akan isi Al-Fatihah ini. Dinamai Al-Kafiyah berdasarkan sebuah hadis mursal, berkata Rasulullah SAW, umul Quran dapat jadi ganti lainnya, tetapi lainnya tidak dapat jadi gantinya. Maksudnya Al-Fatihah ini mencakupi semua ayat dalam Al-Quran. Panjang lagi sebenarnya sampai ke 10. Sampai nombor 10, Al-Asas, artinya sendi ataupun dasar. Dinamakan dengan nama ini oleh Sufyan bin Uyainah kerana dia dianggapnya sebagai dasar dari Al-Quran, dan ayat Bismillahirrahmanirrahim dianggap sebagai dasar dari Al-Fatihah. Itu dipanggil Al-Asas untuk Al-Fatihah, nama Al-Fatihah. Ada lagi 35 nama nak diceritakan. Kita sambung esok insya-Allah. Nama Fatihah yang ke-11 iaitu Fatihatul Quran, insya-Allah. Kita jumpa lagi esok. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita isi, dapat kita ketahui hebatnya, luasnya samudera Al-Fatihah, insya-Allah. Mana yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita tutup majlis kita pagi ini dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imana wa ahsin a'malana wa si'arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyariya minna wa akhdiya wa dina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma atina nabi husni khatimah wa la tahtim ala nabi su'in khatimah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa buluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tasanna bil jabar wa tasamna bi malakut allazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwayullah. Bismillahi ma sya'allah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ila Allah.
Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma ismi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i was samii'ul 'aliim. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is wa min syarri kulli dabbah anta akhidhun binasiyati. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi esok. Sambungan Samudra Al-Fatihah. InsyaAllah. Allahumma salli ala